Hai, salam sejahtera. Saya B. Satyanandan, bekas jurulatih Red Warriors daripada tahun 2009 hingga 2011. Saya sungguh terharu dan bangga kerana diminta memberi satu atau dua kata kepada sebuah klub amateur daripada Kelantan, Tok Janggut Warrior FC, yang nampaknya mempunyai ciri-ciri klub profesional. Dan saya terharu bila saya nampak misi dan visi yang jelas. Sebuah klub amateur tapi sudah ada ciri-ciri klub profesional, yang sepatutnya struktur klub ni hanya ada kepada setengah klub di liga profesional kita di Malaysia. Klub pertama yang menjana pendapatan sendiri dengan jualan jersey dan mempunyai restoran kepunyaan klub di pusat peranginan keluarga, jeram mengaji, agro resort, Pasir Putih. Dengan bantuan dan experience dari aspek teknikal, bantuan daripada presiden mereka, iaitu kawan rapat saya, presiden klub Encik Muhammad Yusri bin Ismail, mantan Esko Kafah dan pengurus tim presiden Kelantan dari tahun 2010 hingga 2013. Inilah masa kegemilangan bola sepak di Kelantan. Bukan hanya klub ini dikendalikan oleh kawan saya Encik Yusri sebagai presiden, tapi dengan tiada bantuan dari mana-mana pihak, hanya dengan sokongan daripada pemimpin setempat dan sokongan peminat dan penyokong Kelantan, beliau berjaya beroperasi klub ini seperti klub profesional, sebuah klub amateur yang pertama yang menjana pendapat dengan adanya jualan jersey. We'll be right back.